Kejuaraan Sekat Kebangsaan Terbuka Kuala Lumpur beri sedikit keyakinan buat Teo Yi Yi dan Tan Wee Gien untuk memikul tanggungjawab di pentas senior. Kejuaraan ini membawa erti besar buat mereka apabila Yi menegaskan dia enggan sekadar dikenang sebagai bekas juara remaja dunia. Kejayaan ini turut mengembalikan keyakinan Yi yang merasakan dia berupaya untuk cipta impak bersama Wee Gien selepas beberapa kali bertukar gandingan. Sebab dah lama tak dapat champion pun, Shikwa tournament pun dengan lawan dengan senior, semua dapat experience okey. Sebelum ni dah pergi tournament, banyak pun dah tahu partnership dia barang, nak mana macam mana strategi, bincang-bincang dah dapat lah. Wee Gien pula akur dia akan sentiasa berada dalam bayangan abangnya Tan Wee Kiong yang merupakan bergu utama Malaysia. Dengan meletakkan kepentingan skuad negara berbanding hasrat pribadi, Wee Gien merasakan setidaknya dia boleh menawarkan sesuatu buat badminton Malaysia. Hati saya biasalah, dah macam tak gembira sangat sebab kemarin senior pun tak main kan. So gembira mesti ada tapi tak begitu sangatlah. Saya harap boleh teruskanlah saya punya performance sama Yi. Harap boleh kejar abang punya standard samalah. Yi dan Wee Gien antara yang dicanang isi kekosongan dalam skuad senior selepas Sun Tian Hao dan Lim Kim Wah mengambil keputusan untuk bersara daripada skuad kebangsaan.